Kita kongsikan benda yang pindik je Bendanya adalah J K D uh, Ingat tu J K D uh, Tajuk perkongsian kita pagi ni J K D eh? J maknanya jangan Jangan J jangan K cancel uh, K cancel Jangan cancel. D, D maknanya doa. Kita jangan sekali-kali cancel doa. Kita dah berdoa dengan Allah kan, dah minta. Lepas tu kita cancel. Memang confirm tak dapat. Sebab kita cancel, contoh macam kita nak pergi Sarawak. Nak pergi overseas. Kita booking tiket kan dengan mas. Dengan mana-mana lah syarikat penerbangan. And then tak lama tu kita fikir balik cancel lah Bila cancel Maka terbatal lah penerbangan kita Sebab kita cancel Lepas uh, tu apa-apa yang kita cancel Dia akan terbatal Kita tak akan dapat benda tu Contoh lain Kita sekarang kan musim Memberi barang secara online kan Lazada, Shopee Macam-macam Sekarang ni banyak kita beli Pakai online Jadi bila kita dah beli sesuatu Kita cancel So, automatically dia dah terbatal lah. Yang menerima pesanan akan membatalkan pengiriman. Ha, itu barang-barang lah. Ha, ha. Jadi, hari ini saya nak kongsikan tentang doa. Jangan kita cancel doa. Sebab doa ni kita minta bukan dengan manusia, dengan makhluk. Tiba-tiba ha, kita cancel doa. Maka Allah pun tak jadi. Nak beri apa yang kita dok minta-minta tu kita minta itu, kita minta ini. Bila cancel, Allah pun tak jadi nak bagi. Ha. J, K, D. Jangan sekali-kali kita cancel doa. Ustaz nak kongsikan. Bagaimana kita mengencelkan doa tu? apa yang tak perasan kita mengencelkan doa kita? Sebab tu kita tak dapat. Pertama, kita kena ingat. Bila kita doa, Ertinya kita meminta. Kita minta bukan dengan makhluk. Kita minta dari Allah. Doa tu maknanya permintaan makhluk kepada Allah tu masuk doa. Ha, bila kita doa angkat tangan, minta sesuatu kan, artinya kita minta pada Allah. Ha, ini jangan main-main tu. Kita minta pada Allah ni. Allah yang suruh minta. Udu'u ni, minta dengan aku. Nabi kata, Sallallahu S.A.W. Ila sta'anta, Fasta'in billah. Kalau kau nak apa-apa, minta dengan Allah. Ha, Nabi suruh macam tu. Allah pun suruh macam tu. Allah kata udu'u ni. Minta dengan aku. Aku boleh bagi sebab aku ada segala. Bukan segala Allah suruh minta. Allah kata as tajib lakum. Pasti, pasti, pasti. Garanti. Aku mesti bagi. Ha, tu jaminan daripada Allah subhanahu wa ta'ala. Bahkan kita kalau minta banyak kali, Allah makin suka. Kalau kita tak minta, Allah tak suka. Kita makin minta banyak kali. Allah lagi suka. Kita minta lagi. Besok minta lagi. Malam bangun malam minta. Hu, Allah sangat suka bila kita minta dan minta dan minta. Kalau manusia tak. Kita minta sekali dia bagi. Minta kali kedua. Masih bagi. Minta kali ketiga. Dah mula masam muka. Minta kali keempat. Ha, nak marah dah. Eh? Minta kali lima. Kau ni tak kerti bahasa ke? Eh? Keluarlah macam-macam mulut orang. Macam tu kan? Allah tak makin kita minta Allah makin suka Allah makin suka Allah makin gembira ha, ni tong tangki air dekat atas bumbung ni ni sotoh ni ni bangunan ni atas dia rata tak ada bumbung dia pakai apa konkrit Ah ha, jadi jadilah Dewan ke atas ni eh. Dewan terbuka Berlampukan bintang dalam ni ha, Ni belakang ni tanah orang ni ada tanah kita, ada tanah orang. Dia ada sempadan dia tu. Sawit-sawit tu tanah orang. Yang lapang ni tanah kita. Sampai dekat beluka tu tanah masih pondok. di pokok buah bahan tu dah tanah orang. Tapi tanah Allah sebenarnya. Kita minta dia dengan Allah. Allah luaskan lagi pondok ni. Ya. Mudah-mudahan sebab semalam Ustaz terima beberapa whatsapp daripada kawan-kawan yang berkeinginan nak duduk di pondok bila dah pencen eh, sebab berasa amal kurang masa muda banyak lalai banyak apa mereka nak isi uh, umur akhir dengan ibadah. Jadi kalau kita ada kawasan untuk menyediakan eh, pondok-pondok untuk mereka yang nak duduk beribadah mengaji agama di akhir umur tu sangat cantik lah. Uh, ni pokok petai ni. Maaf, pokok jering eh. Pokok jering yang kering. Pokok ni tinggi sama dengan atas bumbung ni. Baik balik kat tadi. Kita kan disuruh berdoa. Doa Allah pasti bagi bahkan kita tak minta Allah lagi marah. Orang yang tak nak minta dengan Allah, tak nak doa dia orang sombong. Minta dekat sana, minta dekat sini, minta kat menteri, minta kat itu tapi tak minta dengan Allah. Allah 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 tak suka. Allah suruh minta dengan dia. Minta dengan makhluk tu nombor 18. Minta dengan Allah dulu. Jadi kita minta kan? Kan kita minta. Kita minta tu minta ni. Contoh kita minta nak uh, bayar hutang. Sebab kita tahu Allah je yang boleh menyelesaikan hutang-hutang kita. Bank-bank tak boleh. Alung lagi tak boleh. Kita pinjam ke Alung. Allah lagi marah. Sebab tu orang pinjam Alung ni. Masalah dia bertambah-tambah sebab dalam kemurkaan Allah. Allah tak bagi pinjam malu. Tak bagi minta. Minta dengan Allah. Kita pun minta, Ya Allah, selesaikan hutang aku. Kita minta tu kan. Besok minta lagi. Lusa kita minta. Allah pasti bagi. Cuma Allah nak bagi ni, Allah tengok masa yang sesuai. Allah tak bagi apa yang kita mahu. Allah bagi apa kita perlu. Bila kita perlu, Allah lagi tahu tarikhnya, masanya yang sesuai. Ada orang, dia minta macam-macam. Allah kata kalau aku bagi awal nanti dia lupa daratan. So Allah bagi lambat sikit. Tapi Allah mesti bagi. Allah sama ada bagi cepat atau Allah bagi lambat sikit atau Allah tangguh ke akhirat atau Allah tukar dengan benda yang lebih special untuk kita semua. Ha, eh? Jadi minta terus. Jangan berhenti. Terus minta. Satu je syarat. Jangan cancel. Kalau cancel dia, dah Allah tak akan bagi. Contoh kita minta. Dah tiga bulan kita minta. Lupanya bulan keempat Allah nak bagi. Tapi. Tiga bulan tu. Akhir bulan tiga kita cancel. Allah, Allah tak antarlah benda tu. Ha. Macam mana kita boleh cancel permintaan kita. Antaranya. Satu kita berhenti berdoa. Kita rasa dah tak dapat. Dah malam dah nak doa. Nak doa lagi. Haa tu kita cancel. Lepas tu jangan cancel. Doa terus. Doa jangan berhenti. Allah pasti bagi. Bila? Mesti bagi. Allah jangan tahu. Kita Cuma minta je. Allah mesti bagi Allah akan atur waktu-waktu dia. Ha, eh? Yang kedua cara kita cancel. Pertama dekat mulut. Pertama dengan perbuatan kita berhenti meminta. Itu cara kita cancel doa kita. Kedua hati kita ni. Eh? Hati kita berdetik. Hmm, tak dapat pun. Ah, Yang tu yang bahaya. Yang itu yang bahaya. Eh? Bila kita kata hmm, tak dapat pun. Ha, Kataan tak dapat pun. Walaupun dalam hati saja, orang kan tak dengar. Allah kan tahu. Ha, kita mengcancel, kita telah cancel permintaan kita dan kita tak akan dapat apa kita nak. Sebab tu jangan kita mengcancel doa. Ima sama ada kita berhenti perbuatan berdoa atau lintasan lintasan hati. Tak ada pun ah ha, ha, yang tu kita cancelkan doa. Jangan Jadi. minta perbuatan terus minta satu. Kedua, hati jangan cancel. Hati yakin je. Yakin. Allah mesti bagi. Aku yakin. Optimis. Dalam bahasa moden optimis. Eh? Dalam bahasa Islam, yakin. Yakin Allah bagi. Kita letak keyakinan anak kita soleh dan hebat. Letak je. Walaupun sekarang belum soleh. Belum hebat. Kita bengkak, sakit hati. Dah, jangan layan perasaan tu. Kita letak kat hati kita yakin. Anak kita mesti berubah, mesti soleh, mesti hebat. Pasti akan terjadi. Bila? Kita tak tahu. Kita serah je. Kita minta je. Jangan cancel. Ramai orang minta dengan Allah, lepas tu dia cancel. apa itu yang dia tak dapat-dapat? Lagi satu, mengeluh. Dah minta, mengeluh. Mengeluh banyak. Mengeluh pun salah satu daripada simptom-simptom mengcancelkan doa. Ha, lepas tu saya nak kongsikan, please, jangan kita cancel doa. Apa yang kita minta dengan Allah, minta terus walaupun bertahun-tahun hati kita jangan langsung terlintas rasa-rasa yang tak sebutkan tadi. Dan jangan mengeluh. Eh, itulah cara-cara kita nak mengesalkan doa. Jadi kita doa minta, tu kita serah. Serah. Dan hati kita yakin Allah mesti bagi. Bila kita serah je kat Allah. Pasti dapat. Eh? Itulah saya nak kongsikan dengan kawan-kawan semua pada pagi ni. Saya datangkan tangkap satu contoh. Eh? Contoh yang biasa-biasa je yang berlaku kat Malaysia ni. Supaya menjadi testimoni yang meyakinkan kita. Kita terus minta dan jangan cancel lagi. Kita tunggu je kiriman Allah tu bila tak tahu. Dalam bentuk apa, kita serah pada Allah. Sebab Allah tak pernah bagi yang buruk. Allah bagi mesti bagi yang best-bestnya. Ha, eh? Contoh, jangan cancel. Jangan berhenti berdoa. Nabi kata, jangan gopoh semasa berdoa. Sahabat-sahabat tanya, gopoh tu macam mana? Nabi kata, salam, gopoh ni bukan kita baca doa laju-laju bukan bila kita berdoa lepas tu kita berhenti ataupun terdetik di hati tak ada pun Allah bagi ah ha, tu orang gopoh padahal nak dapat tu besok padahal Allah nak bagi bulan depan minggu depan dah dekat dah tapi dia gopoh ha, gopoh tu bukan laju-laju berdoa dia mengeluh dia rasa tak dapat atau ada berhenti berdoa tu gopoh eh ha, tu gopoh maksud gopoh ni sama dengan ustaz terangkan tadi cancel doa. Jangan cancel doa, jangan. Allah mesti bagi. Akhir sekali ni saya nak kongsikan ada satu makcik kat Malaysia ni. Allah uji dia. Allah uji dia dengan Allah Akbar Eh? Anak dia menjadi penagih dadah. Penagih dadah yang tegar. Tegar eh. Dia dah masuk 11 pusat serenti kat Malaysia. Keluar-keluar balik. Tak dadah balik. Jadi makcik dia tak pernah putus asa mak dia tu. Mak dia terus meminta pada Allah. Tak pernah putus asa. Tiap-tiap malam bangun. Ya Allah, habis air mata dah. Tapi tak pernah putus asa. Tak pernah cancel doa. Itu special macam ni. Tak pernah cancel doa. Minta hari-hari. Ujian ni bertahun-tahun. Anak dia keluar surat seluruh sebelas tu. Masih lagi menagih dada. Makcik ni tak putus asa. Minta terus. Tak pernah cancel doa. Makcik, dia, makcik ni masukkan. Masukkan mana? Mana-mana kalau dia dengar orang boleh ubat penagih ni, dia pergi ubat. Dia jual tanah, jual kebun ni nak nak nak, nak tolong anak ni kan. Jual tanah, sanggup jual tanah. Nak ubat anak ni. Pantang dengar kat mana-mana pergi bawa anak ubat. Tapi tak baik juga. Sebab yang baik kan Allah Ta'ala kan. Lastly, makcik ni buat apa? Dia cari mana-mana madrasah, pondok-pondok yang boleh memulihkan anak dia. Dia dapat satu pondok, pemilik dia pun masuk kat pondok tu. Mak cik tu pun masuk pondok tu juga. Punya nak bagi anak berubah Allah itulah eh yang nak menyemak mak dengan anak ni subhanallah sebab tu janganlah kita main-main dengan mak ni. Mak ni sanggup bergadai nyawa untuk kita kan. Huh, sebab tu Nabi kata sallallahu alaihi wasallam syurga di bawah tapak kaki mak. Bukan kat kepala, kat tapak kaki mak tu. Nak tunjuk mulianya seorang ibu. Makcik ni doa terus. Masuk pondok dengan makcik-makcik ni. Allah. Tapi makcik ni satu special. Dia tak pernah cancel doa. Terus minta. Bertahun-tahun tu hujan dia. Masuk pondok. Dia dah jumpa pondok yang memulihkan penagi. Masuk pondok dengan makcik-makcik tu. Masuk pondok. Dua bulan keluar. Tak baik juga. Allahu Akbar. Tak baik juga. Eh? Akhirnya makcik tu meninggal. Ha, dengar sini baik-baik. Jangan cancel doa. Allahumma salli ala sinyamak. Akhirnya makcik tu meninggal. Tapi makcik tu memang bangun malam setiap malam. Meninggalnya tu dengan keadaan yang baik lah. Kan bangun malam kan. Mencari Allah mulut tu sebut sentiasa Allah, Allah. Meninggal makcik tu. Anak dia belum berubah. Kita kata Ya Allah. Jangan kata Allah zalim. Jangan kata doa ibu tak mustajab. Jangan. Eh? Sebab Allah tahu bila waktu yang paling sesuai Allah nak bagi. Makcik tu meninggal. Anak tu belum berubah. Jadi masa tu kawan Ustaz uruskan antara yang menguruskan jenazah mak cik itulah. Jadi kawan Ustaz pergi kat perkuburan angkat jenazah mak dia tu kan, masuk dekat dalam kubur, nak sorok, nak letak dekat lahat tu, dekat lahat tu. Uh, ini bukan kuliah, ini perkongsian Ustaz Ais Lasa. Perkongsian tentang hal-hal kehidupan. Ha, uh, tajuk hari ini, jangan cancel doa, please. Don't cancel the doa. Jangan, jangan. Dengan sama ada kita berhenti berdoa, atau kita mengeluh, atau hati kita berkata, tak ada pun, itulah cara kita cancel doa. Allah pun tak jadi nak bagi. Makcik tadi, dia tak cancel doa. Sampai nafas penghabisan, dia masih sebut Allah tolong aku. Allahu Akbar dahsyat. Sesuatu yang dahsyat berlaku. Eh. Kata kawan Ustaz, masa dia tolong turunkan jenazah tu, masuk dekat lahat ni, eh? masa itulah Allah perkenankan doa mak dia. Ya Allah. Allah ni memang susunan Allah indah. Eh? Uh, lepas tu kita jangan cakap bukan-bukan. Di mata zahir ni Allah lagi tahu nak susun macam mana. Jadi masa mak dia dah mula dimasukkan kubur. Masa tu lah. Anak dia sampai yang penagih tadi. Allah yang hantar anak dia kat situ. Sebab Allah nak makbulkan permintaan mak dia pada saat itu. Sebab mak dia tak kensa sampai nafas pun habisan. Jadi mak, bila anak dia sampai, anak dia tengok. Mak dia dah masuk dalam lahat. Ha, oh, masa itulah Allah kabulkan doa mak dia. Allah beri hidayah. Terbuka hati si anak tadi. Dia tengok mak dia dah masuk dalam kubur itu. Oh, masa itulah dia menangis. Eh? Masa itu datang kekesalan. Penyesal, penyesal, penyesalan penyesalan tu datang masa itu. Masa itu dia nangis. Kau tak kata dia nangis. Dia meraung dia meraung orang kat kubur sibuk nak jenazah nak urukan jenazah dia meraung kat tepi kubur tu dia panggil kawan ustaz doktor tolong saya doktor kerana saya mak saya macam ni doktor sambil meraung sambil menangis keluar air mata semua doktor kerana mak saya kerana saya mak saya macam ni doktor ha gitulah tolong saya doktor kawan ustaz tu uruskan, dah selesai pergi jumpa si anak tadi Anak tadi merayu doktor, tolong saya doktor, saya berdosa doktor, kerana saya mak saya mati doktor. Oh, Mau rau-rau kat tepi kubur tu. Ha, eh? Allah tunaikan hajat mak dia. Sebab mak dia takkan sedoa. Lepas tu kata penagih tu, doktor tolonglah doktor. Carikan saya sekolah tafsir doktor. Saya nak hafal Quran, saya nak tebur dosa saya doktor. Sebab saya oh, oh. macam tu lah. Rau-rau. Eh? Kawan-kawan eh, ustaz ni, telefon kawan-kawan susahnya nak cari satu tempat yang nak tolong penagih ni kan sebab orang kan pandang buruk kat penagih ni kan sedangkan penagih ni tak semua buruk ada yang berubah jadi wali Allah kita mana tahu kita kaki masjid ni belum tentu mulia kan ha. sekarang ustaz carikan tanya-tanya-tanya Alhamdulillah mak dia punya doa tu Allah kabulkan sebab mak cik tu tak pernah kena sedoa Jadi. jadi sekarang ustaz -sat telefon ada satu sekolah madrasah pondok sanggup terima hantar sana betul-betul dia tebus dosa dia dia hafal Quran sungguh-sungguh kata kau ustaz sampai khatam sampai hafal Quran sampai syahadah Sebab dia rasa bersalah dengan mak dia sebab kerana dia mak dia susah bertahun-tahun mak dia habis harta semua dia nak tebus dengan cara hafal Quran Yang kata kau ustaz dia habis hafal Quran dia syahadah dan jadi imam masya-Allah daripada penagih dada tegang Allah boleh tukar jadi penghafaz Quran jadi imam boleh Allah berkuasa. Syaratnya satu jangan cancel doa. Jangan cepat ngeluh, jangan cepat bosan, jangan cepat berhenti, jangan cepat tak telefon, jangan-jangan. Allah tak suka macam tu. Kita doa terus. Eh. Ha. Dan tetap ubah orang yang penagih jadi imam. Sampai sekarang masya-Allah. Itu yang Ustaz dapat Kisah daripada sahabat Ustaz tu. Allahuakbar, eh. Ha. Jadi kenapa Allah lambatkan? Allah bukan cancel, Allah lambatkan je. Kalau Allah cepatkan, makcik tu minta 2-3 bulan dapat, mungkin makcik tu dah tak bangun malam lagi dah. Dah tak sebut nama Allah dah. Sebab dah selesa kan. Anak dia pula penagih tu kalau berubah awal sangat, mungkin dia tak kuat. Dia akan berulang-ulang lagi. Tapi, tengok Allah tarik sikit masa. Akhirnya makcik tu mati dalam tahajud. Mati mencari Allah. Mati sebut nama Allah. Dekat dengan Allah. Mati Makcik tu mati sangat cantik. Indah. Eh? Mati menuju Allah Mati mencari Allah Mati menyebut Allah Mati mengharap Allah Oh dahsyat macam tu Dan anak dia pula Bila tengok mak dia mati macam tu Dia menebus Bersungguh-sungguh dia ha, Datang ke sungguh nak tebus dosa dia tu ha, Cuba dia berhenti awal Dia tak ada kesungguhan nak baik betul-betul Dia tak ada kesungguhan nak hafal Quran sampai tahap tu kan ha, Nak tengok Apabila kita tak cancel doa Allah pasti beri yang best-best Yang dahsyat-dahsyat ha, Sebab tu kesimpulannya doa terus minta dengan Allah sebab Allah yang boleh sampaikan semua ajak kita dan jangan kita cancel doa JKD jangan cancel doa doa jangan elo jangan berhenti doa minta terus siapa nak kaya minta kaya terus mesti dapat siapa nak anak hebat minta tu mesti dapat mesti kalau tak sekarang tahun depan kalau tak pun nanti lagi 2 tahun 10 tahun mesti dapat eh itu okay, je saya dah nak turun ke bawah ni jadi mudah-mudahan Allah balik kita kekuatan untuk tidak cancel doa sampai bila-bila insya-Allah dan kita pasti dapat apa yang kita nak. Tu je ya. Eh? Saya nak turun, nak ha, tengok saya turun ke tangga ni. Ha, tangga ni kan. Eh? Tangga ni pusing-pusing. Ada banyak ada punya kawasan. Okey, ni saya turun tingkat yang ke bawah. Dah sampai bawah dah. Ini redup sikit. Ha. Ini tingkat bawah eh. Saya dah sampai tingkat bawah. Ini tangga saat naik tadi. Di belakang tu semua pokok-pokok. Okay, itu saja. Ustaz akhir dengan saya kongsikan uh, saya jazakan selawat Jibril iaitu Allah sallallahu alaihi Muhammad atau sallallahu alaihi sayyidina Muhammad. Sebab saya terima dan berazamlah bukan sekadar untuk mengamal tapi saya sebarkan selawat. Jadi kita jadikan diri kita penghubung manusia dengan Allah dan dengan Nabi SAW. Jadi Nabi suka dengan kita. Eh? InsyaAllah. Amalkan, sebarkan. Amalkan minimum seribu. Minimum seribu. Lagi banyak lagi bagus. Tiga ribu, empat ribu, lima ribu. InsyaAllah. Eh? Hmm. Sebab Nabi kata apa? Siapa ada hajat, perbanyakkan selawat. Kerana selawat itu menghilangkan segala duka cita. Duka cita hilang dengan selawat je. Nanti kita ceria je. Lepas tu Nabi kata ia meluaskan rezeki. Selawat ni meluaskan rezeki. Seterusnya selawat ni kata Nabi menyampaikan segala hajat, ha, hajat dunia, hajat akhirat. Allah pasti kabulkan. Dengan syarat jangan cancel doa, jangan cancel selawat. Terus je. Ha, ya? Eh? Terus je. Nanti satu-satu satu Allah tunaikan. Dan siapa rajin selawat ni tak minta dah kata ulama. Sampai masa tu dapat. Sampai masa tu dapat. InsyaAllah. Itu saja. <tuh> Saya akhiri dengan doa. Allahumma salli ala salina Muhammad. Adada khalqib wa ridha nafsi. Zinata arsi. Wa minda ada kalimat. Ya Allah. Dengan berkat kekasih kau Nabi Muhammad SAW. Dengan berkat kekasih kau Nabi Muhammad SAW. Dengan berkat sawah yang banyak ni. Kau penuhkan. Kau hilangkan segala duka cita penonton ini. Duka cita dunia akhirat. Kau luaskan rezeki mereka dunia akhirat dan sampaikan semua hajat-hajat mereka dunia akhirat dan penuhkan hidup mereka dengan keberkatan, dengan rahmat, dengan kasih sayang kau, dengan kebahagiaan, ketenangan, dengan keluasan rezeki dan kesihatan dan ketenangan selamanya dunia sampai syurga. Amin. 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 Itu saja. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad ala rahmatillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.